Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini kita sambung lagi kelas kita berkenaan dengan um, kepada isi kandungan yang penting untuk subjek ini, iaitu perbezaan di antara pentafsiran ekonomi, penaksiran ekonomi dan juga penilaian ekonomi. Jadi tajuk hari ini adalah menekankan tentang penaksiran ekonomi ataupun economic evaluation of biodiversity. Bagaimana kita nak menghubungkan di antara economic evaluation dengan economic valuation ataupun penaksiran ekonomi dan juga penilaian ekonomi. Itu penaksiran ekonomi adalah economic evaluation, penilaian ekonomi adalah economic valuation. So apa yang bezanya itu akan kita dapat ketahui nanti, mungkin selepas dua kelas ataupun kelas ini anda akan tahu. Alright, sebagai permulaannya kita tahu bahawa dalam proses membuat keputusan, kerajaan ataupun pembuat dasar biasanya akan ada dua pilihan. Pilihan pertama adalah sama ada mereka telah menetapkan apa yang telah mereka fikirkan sebelum membuat keputusan, dan yang keduanya adalah mereka membuat keputusan berdasarkan kepada apa yang mereka nilaikan ataupun mereka tafsirkan. Tafsirkan. So ada dua lah pendekatan. Kadang-kadang policy makers ataupun sesebuah kerajaan itu dia tidak mengambil kira pun tentang membuat keputusan berdasarkan pengiraan. Ada yang terus membuat keputusan berdasarkan kepada keperluan pada masa itu, dan apabila mereka mengatakan ia ini patut buat, mereka tidak perlu lagi untuk membuat penilaian. Tetapi sebenarnya dalam erti kata sesuatu tindakan yang efisien ataupun yang tepat adalah kita kena membuat pentafsiran dahulu. Pentafsiran ekonomi perlu dibuat dahulu untuk menentukan sama ada ke sesuatu keputusan itu patut wajar dilakukan ataupun tidak. Kerana kita sentiasa mempunyai option ataupun pilihan. Jadi maksudnya anda mahu membuat keputusan sepatutnya berdasarkan kepada sesuatu yang wajar. Sesuatu yang wajar itu haruslah dilakukan dengan menjalankan pentafsiran dalam ekonomi. Tetapi jika anda membuatnya atas dasar keperluan, maka anda akan beranggapan bahawa tindakan anda untuk memilih sesuatu yang penting itu adalah lebih perlu berbanding untuk kita membuat pentafsiran. Jadi ada dua pilihan anda. Seseorang pembuat dasar yang baik, yang lebih telus, akan menggunakan pendekatan pentafsiran ekonomi dahulu baru membuat keputusan. Namun bagi pembuat dasar yang lebih mementingkan keperluan semasa, mereka akan membuat keputusan berdasarkan keperluan dahulu, kemudian barulah mereka memikirkan apakah impact selepas itu. Jadi ini tidak efisien. Okay. So pendekatan pentafsiran ekonomi ataupun economic evaluation sangat memerlukan pendekatan penilaian ekonomi, economic evaluation, untuk membuktikan bahawa tindakan yang mereka buat itu adalah tindakan yang tepat. This is not the way the actual practice of economic evaluation should be done. Kalau kita terus menentukan, decision maker have already decided on what environmental resource management strategy to pursue. Sepatutnya tidak. Sepatutnya mereka perlu membuat decision based on evaluation. Barulah itu, sebab evaluation itu memperkukuhkan kenapa mereka membuat tindakan tersebut. So biasanya dengan adanya economic evaluation tersebut, ia dapat secara tidak langsung membantu tindakan seterusnya. Kerana kita tahu apabila kita melakukan option A berbanding dengan option B, secara tidak langsungnya sepatutnya policy makers wajar menunjukkan bahawa option A mempunyai net benefit yang lebih tinggi daripada option B ataupun option C. That's why mereka memilih option A sebagai pilihan mereka. So the proper selection in determining whether to convert for development or to conserve the environment
should be decided only after benefit and cost of both options are truly captured and valued. So meaning that, macam saya kata tadi, pendekatan menyeluruh untuk kita memilih sesuatu pilihan itu adalah berdasarkan pada pentafsiran ekonomi. Semua potensi, potential benefit and cost yang involved dalam sesuatu projek itu perlu dinilai dan kita bandingkan supaya kita tahu memilih sesuatu keputusan yang tepat. So, choice or option on the environmental resource, whether to maintain ataupun to convert ataupun to fragment something else is to another land use has implication. Jadi implikasi itu juga ada benefit and loss. Jadi sebentar lagi kita akan tahu ada berbagai-bagai teknik pentafsiran ekonomi yang biasa digunakan. So the fair decision ataupun keputusan yang tepat, yang adil adalah apabila kita benar-benar properly analyze and properly evaluate benefit and cost yang betul-betul ada. Kita kena jujur dalam membuat keputusan. Jika benda itu menghasilkan benda yang buruk, kita perlu tunjukkan dalam bentuk cost. Jika suatu benda itu, keputusan itu mempunyai sesuatu yang baik, maka kita tunjukkan dalam bentuk benefit. Okay. So we need to carefully consider everything. Sebab itu dalam your assignment, dalam group assignment anda, apabila anda memilih sesuatu ekosistem, anda kena benar-benar mengenal pasti apakah benefit yang boleh diperolehi daripada ekosistem tersebut. Dan paling besar benefit yang boleh diperolehi adalah semuanya berkaitan dengan environmental services. Yang lain adalah goods lah, ataupun flora and fauna yang ada ke situ. Yang selain daripada itu adalah services, because kita tahu ekosistem mempunyai ekosistem good and services. Dalam assignment kumpulan anda ataupun tugasan kumpulan anda, kita telah pun bersetuju untuk hanya menilai the net benefit of goods sahaja ataupun barangan sahaja yang boleh. Itu pun barangan yang ada market value ataupun market price. Because kita punya evaluation is based on market based approach. Nanti kita akan belajar lagi benda nanti baru anda faham lah. Okay. So kita secara ringkasnya, dalam kita membuat keputusan, saya bagi dua pilihan tadi. Pilihan yang mana satu policy maker akan buat. Pertama, policy maker akan membuat dahulu keputusan tanpa membuat economic evaluation dan kemudian akan melihat kepada impaknya selepas itu. Atau policy makers membuat dahulu economic evaluation dan daripada carefully consider the net benefit of all the services and also goods yang dinilai, maka mereka akan memilih option yang memberi net benefit paling tinggi. Apa option dia? Itu. So daripada dua pilihan itu, anda tentukan sendiri which policy makers are you in, ataupun yang mana you akan jadi memilih yang mana satu pilihan ataupun langkah yang paling baik. So dengan adanya economic evaluation, barulah economic evaluation diguna pakai. Beza macam saya cakap tadi, economic evaluation adalah pentafsiran ekonomi, economic evaluation adalah penilaian ekonomi. Bezanya kat situ adalah dalam menentukan economic evaluation ataupun dalam menentukan pentafsiran ekonomi, kita memerlukan pendekatan penilaian ekonomi ataupun economic evaluation. So economic evaluation ini mempunyai berbagai teknik. Itu juga akan kita sentuh kuliah akan datang. Cuma kita perlu tahu bahawa dengan adanya economic evaluation, maka good and services boleh kita estimate the value to be included under the economic evaluation process. So memang susah, difficulty, ada kesukarannya untuk memilih, terutama sekali untuk memberi nilai. Memang ada kesukaran, terutama sekali bagi good and services yang tidak ada pasaran.
ini adalah majoriti kebanyakan services yang ada di satu tempat itu memang tidak ada pasaran, sebab tidak ada market on services. Namun masih ada berbagai-bagai teknik yang melibatkan kerjasama rakyat ataupun household untuk menentukan nilai services tersebut. Itu kita juga akan sentuh, dan mungkin jika for those who like to explore more about the economic valuation, anda boleh memilih banyak lagi subjek elektif khusus dan elektif wajib yang boleh anda explore. Namun untuk khusus elektif ini, kita akan memberi pendekatan yang sangat mudah, sangat basic. Jadi stay tune, moga-moga anda akan dapat sedikit informasi dan akan meneruskan apabila anda mahu melakukan sesuatu. Boleh, ya. So disebabkan oleh kebanyakan services dan juga kebanyakan goods juga di dalam sesuatu ekosistem itu yang tidak ada pasaran, maka policy makers menganggap bahawa kewujudan good and services tersebut adalah tidak bernilai. Apabila tidak bernilai, what happen to the economic evaluation of that ekosistem ataupun tempat? Ia akan menyebabkan economic evaluation ini adalah tidak tepat, dan itu menyebabkan dia punya benefit lebih rendah berbanding dengan option development, kerana option development akan melihat kepada mostly tangible benefit, sedangkan option bagi conservation kebanyakannya adalah banyak di intangible benefit. So itulah tugasnya untuk menjadikan economic evaluation itu lebih adil. Kita kena pandai menggunakan konsep economic valuation. So kena buktikan bahawa sebenarnya dalam perspektif pentafsiran ekonomi terdapat dua perspektif. Terdapat dua perspektif dalam pentafsiran ekonomi. Pertama adalah pentafsiran ekonomi based on berdasarkan kepada public perspektif. Yang kedua adalah public ataupun social perspektif. Yang kedua adalah berdasarkan kepada economic evaluation based on private perspective. So basically perbezaan di antara dua perspektif economic evaluation tersebut adalah dalam economic evaluation from the private perspective, ianya tidak mengambil kira unsur-unsur intangible. Intangible benefit, intangible cost basically are not included, tak termasuk dalam, tak diambil kira dalam pentafsiran. Compare to the economic evaluation based on social ataupun public perspective, dia akan mengambil kira intangible benefit. So dalam dia punya analysis of economic evaluation based on a private perspective, kita dapati bahawa net benefit of the economic evaluation from the private perspective is equal to the summation of the summation of total benefit, which is dalam kurungan only tangible benefit, minus the summation of total cost, which is dalam kurungan tangible cost. Jadi akan dapat net benefit. Compare to the economic evaluation of social ataupun public perspective, dia punya the net benefit adalah equals to the summation of total benefit, which is dalam kurungan direct benefit plus indirect benefit, minus total cost, which is dalam kurungan tangible cost plus intangible cost. Jadi anda akan nampak kat situ, kita mengambil kira social dan juga public perspektif, mengambil kira pentafsiran ekonomi yang lebih menyeluruh, sebab dia mengambil kira unsur-unsur intangible. So kebanyakannya kalau kita menggunakan private perspektif, kebanyakan economic evaluation akan lebih kepada bias to development, unless
tempat itu memang banyak barang-barang berguna yang ada pasaran, yang banyak permintaan di pasaran, yang boleh di value, kecuali itulah. Dan untuk mengatasi masalah intangible benefit, intangible cost itu, terdapat methods ataupun teknik-teknik yang dinamakan sebagai non-market valuation methods dalam economic valuation, yang boleh memberikan sekurang-kurangnya anggaran nilai sesuatu services kepada policy maker, so that it can be included dalam social ataupun public perspective of economic evaluation. Okay, so memang akan ada limitation, namun sekurang-kurangnya sebagaimana saya katakan tadi, kita telah mengambil kira semua unsur dalam pentafsiran ekonomi dengan lebih baik. So kenapa pentingnya kita membuat pilihan sesuatu keputusan itu berdasarkan kepada pentafsiran ekonomi? Kenapa? Why the economic value is so important dalam economic evaluation? Why? So according to FAO, Food and Food Organization, dia mengatakan bahawa terdapat lima sebab kenapa economic valuation ini penting. Pertama adalah untuk kita policy maker untuk justify kenapa dan how to allocate public spending. Macam mana, kenapa? Sebab dalam membuat keputusan pembangunan, ia biasanya melibatkan time. Time itu boleh dibahagikan kepada masa pembangunan itu boleh dibahagikan kepada 3 kategori. Kategori pertama adalah masa pembangunan jangka pendek, yang kedua adalah masa pembangunan sederhana, yang ketiga adalah masa pembangunan jangka panjang. So biasanya dalam konteks masa pembangunan jangka pendek, ia melibatkan hanya 1 tahun saja. Okey, 1 tahun saja pelan pembangunan, dan itu biasanya ditunjukkan dalam belanjawan negara ataupun bajet negara. Anda patut tahu bajet negara, kerana setiap tahun kerajaan akan mengutarakan apakah yang nak dibelanjakan pada tahun hadapan. Jadi itu adalah pelan pembangunan. Pelan pembangunan yang kedua adalah sederhana, iaitu biasanya melibatkan jangka masa di antara 5 hingga 10 tahun. 5 hingga 10 tahun. Dan contoh pelan pembangunan ekonomi sederhana yang dibuat oleh negara kita adalah Rancangan Malaysia yang ke-11, dan akan datang Rancangan Malaysia ke-12, makan masa di antara 5 tahun, kan? Dan lastly adalah pelan pembangunan ekonomi jangka panjang, dan kita pernah melalui macam-macam pelan perancangan pembangunan ekonomi jangka panjang, bermula daripada dasar ekonomi baru, dasar pembangunan nasional, dasar transformasi nasional, banyak. Anda boleh baca mana-mana buku. Dan yang terbaru adalah wawasan kesejahteraan rakyat, yang telah diumumkan oleh PM yang ke-7, yang akan berakhir 2030, maknanya bermula 15 tahun 20 tahun ke 30 tahun. Baru-baru ini diumumkan 2019 ataupun 2019 kalau tak salah saya, 2019 sehingga 2030. Itu adalah untuk menyahut pembangunan baru menggantikan wawasan 2020 yang dilihat agak banyak kekurangannya, kerana banyak missing link dalam proses pembangunan. Sepatutnya 2020 jadi maknanya menjadi 2030, 10 tahun lagi akan datang, dan itu boleh dianggap sebagai satu proses pembangunan ekonomi jangka panjang. Jadi dalam kita menetapkan pelan perancangan pembangunan ekonomi tersebut, kita kena tentukan this is the amount that we want to spend. How to justify?
Okay, kita bagi this amount because of that's why. So dalam konteks yang kita cakap tadi tu, kenapa kita perlu ada economic value? Kerana economic value itu akan memberi nilai kepada tangible benefit as well as intangible benefit, and then therefore kita boleh tentukan justify why we need conservation, why we need preservation, why we need restoration initiative. Jadi itu, kalau tidak, because environmental ada satu ataupun alam sekitar ada sesuatu yang sukar untuk kita nyatakan secara randomly keperluannya menjaga. Jadi perlu ada. Jadi bila kita ada method untuk menilai perkara-perkara begini, maka kita boleh justify. The policy maker can justify, and then kita boleh rank the importance of that spending in order to make priorities. Okay. Yang kedua, dalam kita menentukan nilai, terdapat juga beberapa services yang tak dapat ataupun tidak ada pasaran. So pada ketika tidak ada pasaran tersebut, bagaimana untuk menyelesaikan masalah itu? The non-market valuation technique akan pakai nilai-nilai yang diberi oleh masyarakat. Contohnya kalau kita mahu meletakkan kepentingan hutan berdekatan dengan kawasan perumahan, hutan tersebut secara alam sekitarnya akan menjaga cuaca yang sejuk di kawasan kampung sebagai contohnya. Kerana tanpa hutan, kemungkinan besar kawasan akan jadi lapang, akan jadi panas. Tapi how to value, how to justify bahawa kewujudan hutan itu memberi benefit kepada orang kampung ataupun persekitaran? Maka kerana tidak ada pasaran, maka dengan itu mereka akan menggunakan non-market valuation technique dengan berurusan ataupun berbincang dengan orang kampung, meminta mereka memberi pendapat, consider the value, given them a chance to explain the importance of the forest to them dalam konteks willingness to pay. Jadi itu yang dikatakan sebagai the economic value can be generated from the public values. Jadi dengan itu public pun secara tidak langsung participate dalam penentuan ataupun dalam membuat keputusan in order to support the environmental initiative itu. So itu nombor 2. Nombor 3, economic value daripada economic valuation methods ataupun teknik itu akan membolehkan kita membuat perbandingan net benefit of different option, different project, different program. So barulah kita boleh membuat perbandingan. Kalau tanpa adanya kaedah economic valuation ini, maka kita tak boleh nak banding. Okey, kita kalau kita ada banyak option, why we select that option? You must show that this option was selected because of it gave us the highest net benefit. So dengan itu kita gunakan application ataupun teknik-teknik economic valuation tersebut. Yang keempat, so untuk menunjukkan bahawa projek-projek pemeliharaan, projek-projek berkaitan dengan alam sekitar ini juga perlu diambil kira. Dan because sebelum ini, without the economic valuation technique, kita menganggap bahawa conservation and preservation or whatever related to alam sekitar adalah satu isu yang boleh kita anggap tidak sepenting pembangunan ekonomi. Sedangkan pembangunan ekonomi sebagaimana kita dah belajar sangat bergantung kepada alam sekitar, because there are very close linkages between the environmental system and the economic system. So with the economic valuation technique and methods, they can help us to prioritize that conservation need to be highlighted dalam kita punya pelan pembangunan. Okay. Dan akhir sekali, untuk memaksimalkan faedah ekonomi per unit of money spent, maksudnya kat situ bila adanya economic value itu, maka nilai duit yang kita ada, contohnya bajet negara pada tahun ini adalah sebanyak 20 bilion sebagai contoh. 20 bilion adalah bajet ekonomi atau bajet
tahunan ekonomi Malaysia untuk 2020 sebagai contoh, to make sure that 20 billion memenuhi semua komprehensif, very komprehensif, bukan saja kepada private perspektif tapi kepada social and public perspektif. Dan kita tahu bahawa public and the social perspective are mostly adalah melibatkan intangible benefit and services, good and services. So dengan adanya duit itu, kita dapat cover all. Kalau kita tidak mengambil kira perspektif sosial, bermaksud kita hanya ambil kira benda yang kita nampak saja, tangible. Anything that tangible, we spend that money to the tangible benefit. But with the economic valuation, we know that there are also some non-marketed goods and services that need to be conserved. So using the amount the budget we have, kita boleh gunakan untuk dua-dua, tangible and tangible. That's why yang kelima untuk masuk economic valuation sangat penting, kerana dia dapat memaksimalkan economic benefit per unit of money spent. Okay. So dalam penafsiran ekonomi, economic valuation as well as economic valuation, terdapat tiga peringkat yang boleh kita gunakan, tiga peringkat penilaian yang boleh kita gunakan. Pertama, di peringkat paling rendah itu peringkat project appraisal, and then penilaian penafsiran ekonomi itu boleh berada di peringkat lebih tinggi sikit, iaitu peringkat program, dan seterusnya peringkat paling tinggi iaitu peringkat polisi. Jadi di setiap peringkat itu kita boleh melaksanakan economic evaluation as well as economic valuation, because economic valuation will helps economic evaluation. Okay. Dalam project appraisal, environmental impact of any investment need to be estimated. Ya, compare sama juga. Sama je. Semua dalam di setiap peringkat pentafsiran ekonomi, project appraisal, program appraisal as well as policy appraisal, semuanya perlukan perbandingan benefit and cost. Ya, tadi kita cakap dah, pertama, so daripada tiga peringkat itu, peringkat pertama adalah peringkat project evaluation, yang kedua adalah program evaluation, third adalah policy evaluation. So for the three level of evaluation itu, dia punya proses assessment is the same, iaitu kalau mengikut IED ni, dia mengatakan bahawa the overall assessment framework for economic evaluation of land use option melibatkan tiga paras. Itu apa? Tiga peringkat. Peringkat pertama adalah peringkat problem definition and selection of appropriate assessment approach. Maksudnya kat situ adalah peringkat pertama, kita kena pasti kenapa we need to evaluate the project, why we need to evaluate the program, why we need to evaluate the policy, why, what is the problem. Adakah kerana kita ada banyak polisi, adakah kita ada banyak pilihan projek, adakah kerana kita nak mengetahui certain program itu menghasilkan benefit, ataupun kenapa ianya dipilih. Jadi itu kita kena identify the problem. After that, kita identify the problem, maka kita kena identifykan what types of assessment approach yang perlu kita buat. Okay. Dan selepas dapat tahu itu peringkat awal, peringkat kedua kita go to the second level, iaitu we need to define the scope ataupun limitation of the analysis. Sometimes kita tahu maybe disebabkan oleh budget kita nak buat analisis itu very limited, maka kita akan scope-nya kita akan berkecilkan, the area akan kecilkan, dan juga maklumat, apabila area itu kecil maka maklumatnya pun kita akan pilih yang selected saja, kerana kita nak memilih semua 100% maklumat tu is quite difficult because of time and cost ataupun constraint, time and cost constraint, time and budget constraint. Maka kita kena define only the scope, what are the objective of doing this and what are the limitation. Jadi kita akan evaluate ataupun kita akan assess the scenario based on our best
equipment yang ada. Okay. The third level, last level adalah sebelum kita mula analisis tersebut, kita kena define apa cara untuk mendapat data, data collection. So kita tahu dah the scope. Bila kita tahu scope kita kecil, kita tahu dah maklumat apa yang kita nak dapat, how to get that maklumat, how to define the terms yang kita nak guna pakai, and then how ataupun what are the valuation technique yang kita akan guna. Kalau kita nak analisis, sebagai contohnya kita jumpa dekat kawasan tersebut all the non-timber forest product, how to value it, how to value the services, semua tu ada dalam teknik-teknik economic valuation. Mungkin kita akan discuss another 2 class next week maybe untuk itu, dan mungkin itu akan masuk dalam second test. So this is maybe akan masuk first test, but that pendekatan yang kita akan bincang tadi itu akan masuk second test. Saya akan beritahu kelak. So pertama, yang mula-mula saya cakap tadi adalah we need to define the problem and what kind of assessment approach we probably use. Adakah bila kita dah identify the problem, why we need to do the economic evaluation dekat peringkat project appraisal, peringkat program appraisal, peringkat policy appraisal, maka kita kena tentukan what kind assessment yang kita nak buat. Assessment approach kita boleh katakan ada tiga type of assessment approach in economic evaluation. Pertama adalah impact analysis, kedua adalah comparison ataupun comparative analysis ataupun comparative valuation, and lastly adalah total valuation. So 3 type of assessment under economic evaluation ini akan kita pilih berdasarkan kepada problem. Contohnya kat sini adalah nombor 1 economic evaluation ataupun assessment approach, types of assessment approach. Pertama adalah impact analysis. Bermaksud kat situ kita mentafsirkan kepentingan ataupun the net benefit of certain option because of berlakunya sesuatu benda itu. Impact. What are the impact? After impact, that impact, apa kesan dia? So nak tahu kesan dia, akan kita melihat kepada menggunakan economic evaluation. Sebagai contohnya adalah macam saya cakap tadi, mula-mula tadi, anda sebagai seorang policy maker, sekiranya anda diminta membuat keputusan, apa yang patut anda buat, macam mana anda akan buat keputusan. So sebenarnya dalam kita membuat keputusan ada 2 cara. Pertama, sama ada kita membuat keputusan berdasarkan keperluan dahulu, baru kita nilai selepas itu, ataupun kita menilai dahulu, kita mentafsir dahulu secara teliti, baru kita buat keputusan. So impact analysis biasanya boleh berlaku dalam dua kategori tadi, dan biasanya kebanyakannya berlaku disebabkan oleh nombor 1, iaitu policy maker dia dah menetapkan bahawa dia mahu buat benda ni, dan kemudian kita akan lihat apa impact selepas itu. So impact analysis biasanya adalah merujuk pada assessment of the external damage ataupun benefit kita tak tahu arise from economic activities on the land use option. Itu cerita dia. So kita kena tengok net benefit apabila berlakunya kesan terhadap pilihan anda itu. Maka akan wujudlah externalities dalam ekonomis yang kita katakan sebagai sama ada positif ataupun negatif externalities. Mana lagi besar? Kalau positif externality lebih besar, maka ia akan menguntungkan, akan meningkatkan net benefit. Tetapi jika apa yang anda buat itu akan menyebabkan negative externalities lebih besar, maka dia akan memberi nilai cost yang lebih tinggi. Maka kemungkinan besar ia akan menunjukkan bahawa net benefit anda itu adalah kecil ataupun negatif. So biasanya kalau impact analysis ini dia akan buat sebelum dan selepas. Maksudnya kat situ economic evaluation before the project done
and the economic evaluation after the project done, meaning that after the economic done, meaning that impact analysis from what you did previously. Okay, so anda boleh lihat kat sini contoh dia, the net benefit. Ini kalau anda lihat dari segi perspektif private, saya dah cerita tadi, ini adalah perspektif private. Anda boleh tukar ataupun tambah satu lagi. Ini adalah net benefit of direct, bermaksud dia adalah the economic evaluation is based on private perspective. Dia kata kat situ net benefit is equal to total benefit minus total cost. Total benefit dalam konteks ini adalah direct bermaksud dia adalah private perspective. Kalau public perspective, macam saya cakap, net benefit itu adalah total benefit. Total benefit selepas include the impact, total benefit kalau sosial, total benefit kurungan direct benefit plus indirect benefit minus total cost kurungan direct cost plus indirect cost. Jadi anda akan dapat, maka anda comparekan net benefit itu setelah anda include the impact from the project. Okay, itu assessment yang pertama. Okay, assessment yang kedua yang dikatakan sebagai comparative valuation. Ini adalah apabila kita mempunyai banyak option yang patut kita gunakan, kita hendak memilih which option yang terbaik dalam kita membuat keputusan terhadap penggunaan tanah, satu tanah lah, satu area tanah, because tanah are very limit in terms of size. Tanah adalah sangat terhad dalam konteks size. Sebab itulah dalam ekonomi asas atau ekonomi konvensional, ekonomi yang asalnya mengatakan bahawa the supply of land is fixed, kerana area of tanah adalah fixed, maka bentuk dia kat situ dalam menentukan pulangan ke atas tanah itu, dia mengatakan tanah itu adalah fixed. Jadi yang paling penting adalah kita memilih which option yang boleh menghasilkan benefit yang paling tinggi kepada tanah tersebut, ataupun dalam konteks ekonominya ataupun land economicsnya mengatakan bahawa yang mana satukah option yang memberi highest rent to the land. Okay, so comparative valuation atau comparison adalah digunakan untuk membandingkan atau mentafsirkan dua atau lebih alternatif yang boleh kita lakukan aktiviti ekonomi di atas satu kawasan tanah. So anda boleh bandingkan mana satu option yang paling tinggi, dan itu adalah aktiviti yang perlu dipilih, dan caranya adalah, penilaiannya adalah net benefit. Katakanlah kita ada 3 option, so kalau anda pilih, kita buat net benefit tiga-tiga itu macam tadi. Net benefit of number 1 is summation of total benefit, kalau sebaik-baiknya social perspective, minus summation of total cost. And then untuk option 2, net benefit of option 2 is equal to summation of total benefit minus summation of total cost. And net benefit of option 3 is summation the summation of total benefit of that option C minus the summation of total cost of the option C. So anda akan dapat 3 net benefit 1, net benefit 2 and 3. Then after that you compare which one has the highest net benefit. Maka kita akan buat priority, kita akan buat ranking, dan makanya katakanlah net benefit nombor 2 adalah paling tinggi, maka berbanding dengan net benefit nombor 1 dan net benefit nombor 3, maka kita memilih net benefit of nombor 3 is more than net benefit of 3 minus net benefit of 2 ataupun net benefit of 1, which is more than 0. Maknanya kat situ kalau 2 option kat pula, dia menunjukkan bahawa dalam kes ini anda dapati which option yang akan dipilih. Jawapannya adalah option nombor 1. Kenapa? Kerana
Apabila pindahkan net benefit 2 ini ke kanan, maka dia akan menjadi net benefit 1 lebih besar daripada net benefit 2. Betul? So maknanya kat situ untuk anda lagi mudah lagi kat sini, net benefit 1 lebih besar daripada net benefit 2, dan net benefit 1 dalam kurungan adalah total ataupun equals to summation of total benefit minus total cost are more than summation of total benefit 2 minus summation of total cost 2. Makanya itulah, dalam tiga kata lain, net benefit 1 is selected because NB1 minus NB2 is more than 0. Okay, itu comparative. So ini saya dah cerita tadi dah. Ini adalah contoh yang saya cakap tadi. Incremental net benefit, kalau anda increment lah, kalau anda bandingkan, kalau anda tolak, dia akan jadi incremental, meaning that the net benefit from 1 is more than net benefit of 2, maka pasti akan ada incremental. Incremental kalau anda nak buat, tapi kalau tidak, anda buat yang tadi pun dah okey. So yalah, ini adalah dari segi perspektif social ataupun public perspektif. Last assessment method, pilihan option adalah total valuation, iaitu assessment of the total economic contribution of all net benefit of a particular economic activity. Ini adalah penilaian untuk keseluruhan tempat. Tidak ada perbandingan dengan mana-mana tempat, tidak ada keperluan untuk melihat impak, cuma untuk menentukan saja tempat tu. Okey, anda pergi satu kawasan, anda nak tahu berapakah nilai kawasan ni dalam konteks ekonominya, maka anda buat total valuation. Itu yang tugasan yang anda perlu buat dalam your group assessment, iaitu anda perlu mengenal pasti satu ekosistem pilihan anda, dan anda kena buat total valuation untuk kawasan tersebut. So total valuation ini melibatkan konsep total economic value, di mana total economic value is equal to use value plus non-use value. Okay, so dalam konteks itu nanti kita akan bincang lebih lagi. Use value juga akan ada banyak lagi pecahannya. Salah satu ini dua sajalah sebenarnya, direct use value dan indirect use value. Sementara untuk non-use value pula terbahagi kepada existent value, bequest value, option value. Itu sajalah. Jadi kita akan lihat nanti perbincangannya mungkin dalam 2 kelas akan datang lebih detail. So untuk your group assignment kita tidak go to detail, kerana kita akan menumpukan hanya kepada direct use value. Direct use value adalah satu komponen di bawah use value. Okay, itu saja, simple. Jangan fikirkan benda itu terlalu susah, jangan fikirkan benda itu terlalu mudah, kerana ia akan jadi susah kerana kalau kita betul-betul serius untuk membuat penilaian yang tepat, memang ia akan agak jadi sedikit susah. Tapi dia juga tidak dikatakan mudah. Sekiranya anda mengambil sambil lewa saja tentang pemahaman ini, maka dia akan jadi susah. Jadi anda yang akan menentukan, dan kita perlu perbincangan lebih detail supaya memudahkan exercise tersebut. Okay, so ini adalah persamaan untuk net benefit yang saya katakan tadi. Untuk mendapat total valuation ataupun total economic value is untuk semua good and services yang ada dalam kawasan tersebut. Net benefit 1 adalah net benefit untuk satu sumbangan, sumbangan good and services, tambah dengan net benefit 2, tambahnya tambahlah n, net benefit n, iaitu ada n identify good and services yang berguna kepada manusia. So dalam your ecosystem, sebagaimana saya katakan, you have to list down all the flora and fauna, and all that flora and fauna, jika anda ada masa untuk buat valuation, you patut buat, kerana dia akan meningkatkan the total economic value of that kawasan tersebut. Jika tidak, you boleh pilih. Katakanlah anda telah identify from the literature review, listed flora ada dalam 30, listed fauna ada dalam 80, tetapi because of our time and manpower constraint,
maka kami akan buat 5 saja flora and only 5 sahaja fauna. Jadi your total valuation is based on 10 spesies saja. Jadi maksudnya itu dia sebenarnya tidak menggambarkan keseluruhan, tetapi itu adalah limitation. Sebagaimana kita katakan tadi, kita perlu meneruskan dengan scope, scope kajian anda itu. So ini pun sama juga yang saya cakap tadi. Dan ini kita kata langkah kedua adalah we have to define the analysis and information needed. Maksudnya kat situ kita tahu bahawa apa kita punya scope, berapa banyak kita nak buat, apa maklumat kita perlukan, information needed. So daripada situ akan kita, bila kita dah tahu maklumat yang begini yang kita ada dan apa limitation yang kita ada, maka kita akan pilih select the proper economic valuation technique yang sesuai untuk menjawab kita punya keperluan. So ini kita dah bincang tadi. Dan last sekali adalah kita, bila kita dah tahu scope, kita dah tahu apa data yang diperlukan, maka kita kena cari kaedah pengumpulan data. Dan itu kaedah pengumpulan data itu akan kita bincangkan dalam economic valuation technique. Itu akan kita bincangkan dalam kelas akan datang. Tapi cukuplah untuk kita katakan bahawa langkah ketiga adalah langkah pemilihan teknik dalam menentukan economic valuation berdasarkan skop kajian, berdasarkan maklumat yang kita ada. Jadi kita akan tentukan what kind of economic valuation technique that we will be use untuk menentukan ataupun untuk melaksanakan economic evaluation. So rational decision making adalah apabila kita weigh up all the advantage and disadvantage of policy action. Dan kita dah bincang tadi, saya katakan tadi, anda sebagai policy maker pasti akan ada 2 cara saja anda akan buat. Pertama, whether you determine yourself what kind of solution you want to take without doing the economic evaluation first, or we did the economic evaluation first, then we determine which option of action that will be taken. Okay, so it's up to you. For some of us, saying that a rational decision making adalah apabila kita membuat yang kedua, iaitu kita buat dulu economic evaluation, kita buat nilai yang betul-betul thoroughly, efficiently, maka kita akan pilih apakah yang tindakan sesuai, yang rational. So ini saya dah bincang tadi, tak perlu anda. Dan ini this is pelbagai-bagai teknik economic evaluation yang anda pilih. Ada cost benefit analysis, cost effectiveness analysis, multi criteria analysis, risk benefit analysis, decision analysis, environmental impact analysis. So sebenarnya yang biasa commonly used adalah cost benefit analysis ataupun benefit cost analysis. So untuk khusus ini saya tidak ada kesempatan lagi untuk membuat contoh cost benefit analysis. Jika ada, mungkin kita akan belajar lebih dalam lagi, tetapi saya akan menggunakan contoh yang paling mudah, kerana because this is elective courses, it's not a compulsory courses, tetapi at least you know something. Cuma untuk semester ni mungkin tidak berkesempatan lagi. Jika ada kesempatan, mungkin kita akan tumpu nanti satu hari nanti, insyaAllah. So this is cost benefit analysis. Macam saya cakap tadi, there are various economic evaluation teknik, dan commonly used adalah cost benefit analysis ataupun benefit cost analysis. Dan ini adalah persamaan dia, di mana dia akan mencari, sebenarnya dalam cost benefit analysis dia mencari 3 indikator. Pertama adalah present value ataupun net present value. Second adalah benefit cost ratio. Third adalah internal rate of return. Internal rate of return. 3 benda tu yang dicari, dan pembuktian 3 itu sekiranya projek itu projek yang menguntungkan semua
tiga perkara tadi, ada tiga indikator, iaitu net present value is a positive sign, benefit cost ratio di mana akan positive sign, dan yang ketiga adalah internal rate of return, biasanya dalam bentuk percentage, is also a positive sign. Okay, so cost benefit analysis ataupun benefit cost analysis is an economic method to evaluate project or project alternative. The method estimate the present value ataupun net present value of the project or policy. Maksud net present value adalah, katakanlah projek tersebut mengambil masa 5 tahun untuk siap lah, untuk complete. Then setiap tahun dia akan ada nilai net benefit dia. Net benefit pertama sebagai contohnya adalah 30 juta keuntungan. Net benefit kedua adalah negatif 20,000. Net benefit tahun ketiga adalah 3,000. Net benefit tahun keempat adalah negatif 1,500, dan net benefit untuk tahun kelima adalah mungkin 20,000. Jadi untuk mengetahui berapakah nilai pulangan untuk keseluruhan projek tersebut selama 5 tahun, dan nilai tersebut dibawa pada tahun semasa, macam mana nak kira? Adakah anda melihat tadi ada nampak ada nilai negatif? Adakah itu menunjukkan bahawa projek tersebut secara keseluruhannya tidak menguntungkan? Maka jawapannya adalah pada pengiraan net present value. So net present value itu ataupun present value of net benefit itu, inilah formula dia, iaitu the summation of benefit ataupun total benefit minus total cost untuk 5 tahun itu, time start from time 0, dibahagikan dengan 1 tambah R, iaitu kadar discount interest sekiranya kita melaburkan projek tersebut di dalam nilai tersebut dalam bank, dan dia untuk setiap tahun. Untuk T ni di atas, equals the power of T. So ini adalah present value. Jadi secara formula ni begini, T is up, is power of T. Secara begini, cumanya saya tak sempat lagi untuk menyediakan, saya akan menyediakannya nanti satu hari jika sempat. Jika tidak sempat satu hari nanti, maka cukuplah sekadar anda mengetahui formula begini. Jika ada masa, maka saya akan tunjukkan bagaimana pengiraan itu berlaku. Yang paling penting kat situ adalah projek yang berjaya ataupun yang menghasilkan pulangan yang baik adalah projek dengan nilai net present value yang positif untuk tahun semasa. Okay. Right. Present value of net benefit is positive, then the program yields more gain than losses, and the program is an efficient use of resource and better than the status quo. Itu kalau anda buat impact analysis. Ingat lagi tadi kita ada tiga pilihan economic evaluation. Pertama adalah impact analysis, kedua adalah comparative analysis, ketiga adalah total valuation ataupun total economic valuation. So pastikan mana-mana itu NPV dia ataupun net present value nya adalah positif, maka menunjukkan bahawa ianya menguntungkan. Okay. Beside net present value, yang macam saya cakap tadi, indikator ada dua lagi. Pertama adalah internal rate of return, perbandingan di antara kalau kita membuat dan kalau kita melakukan projek yang kita pilih ini dan kita dapat nilainya, kita bandingkan kalau kita simpan nilai tersebut di bank, berapakah peratus ulangannya berbanding dengan kalau kita simpan semua duit itu di bank, mana lagi untung? Okay. Positif lah patutnya. Dan last sekali adalah benefit cost ratio, iaitu perbandingan di antara total benefit divide by total cost. Maknanya kalau katakan nilainya adalah negatif, apakah pandangan anda? Pandangan apabila benefit cost ratio negatif bermaksud nilai cost lebih tinggi daripada nilai benefit. Kalau nilai benefit itu lebih positif, bermaksud nilai benefit, total benefit is more than total cost, because there is a ratio, benefit cost ratio. Kalau negatif bermaksud cost lebih tinggi daripada benefit. Kalau positif maksud benefit is more than cost. Okay. Dan sekiranya kebanyakan policy maker yang mahu tahu sejauh mana kekuatan projek yang dijalankan itu, mereka juga menjalankan satu lagi konsep yang dinamakan sebagai sensitivity analysis. Dan sensitivity analysis ni biasanya dia akan merujuk pada nilai harga
produk dan juga merujuk kepada nilai harga produk per unit dan juga nilai cost per unit. Jadi apa berlaku kalau katakan harga naik sebanyak 5%? Adakah sekiranya harga naik 5%, adakah the net present value still positive? For sure akan positive because price is higher compared to the cost. Tak ada apa-apa. What happen? Kita kena buat macam-macam simulation untuk menjadikan sensitivity analysis itu berjaya. What happen when the cost increase 10%? What happen to the project? What happen to the project when the price decrease 5% and then the cost increase 10%? What happened to the project? Adakah is the project still viable? So itu bergantung kepada sensitivity analysis. Okay. Ini juga perlukan contoh sebenarnya, tapi masa tidak mengizinkan saya untuk menerangkan semuanya dalam bentuk contoh. Memang tak sempat, banyak benda yang kita nak cover dan banyak masa yang sangat singkat. So mungkin kalau anda nak tahu lebih detail tu, mungkin kena cari course yang lebih menumpu kepada benda tu. This is elective courses. Information dia adalah sangat basic. So net present value adalah the most important criteria in CBA, cost benefit analysis, dan dia adalah assumption macam saya cakap tadi, sum of the net benefit in every years. Katakan tadi ada 5 tahun, kita summation all that by the end of the program in terms of the present value. So total of that, we bring all the value ke zaman sekarang, ke nilai itu dibawa ke zaman sekarang, present value. Berapa nilai dia? So ada tekniknya tadi, macam saya cakap tadi, summation of benefit, total benefit minus total cost bahagi 1 tambah R, the power of T. Kalau T 5 lah T tu. So the net benefit greater than 0, the net present value is a positive. Then we can conclude that the project are feasible to conduct. BCR adalah benefit score ratio, di mana kita akan pilih program with ataupun policy or project with BCR ataupun benefit score ratio yang lebih tinggi than 1. Because bila tinggi daripada 1 bermaksud the benefit is more than cost. Kalau less than 1 bermaksud the benefit is cost less than cost. Begitulah. Mesti more than 1. Okay. Dan ini adalah lebih detail lagi daripada apa yang kita nak buat tadi. Tetapi yang kita dah bincang tadi, ada sebenarnya 3 level saja dalam mengaplikasikan economic evaluation in project appraisal, program appraisal, and project program, and lastly apa tadi, policy appraisal. Di mana kita ada 3 saja langkah. Langkah pertama adalah kita determine the problem, and then which economic assessment kita nak pakai. Adakah impact analysis, adakah comparative evaluation ataupun total economic evaluation. And after that kita determine the scope of our study. We determine all the information needed. We determine the limitation of the study. And the third adalah kita tentukan what kind of method we will use in determining the economic evaluation based on economic evaluation technique. Itu 3 tu. Jadi mengikut Kosmanen and Kohtalainen ni pula, dia besarkan lagi skopnya, termasuk sensitivity analysis yang kita cakap tadi, memang wajar dibuat. So ini adalah net present value yang lebih detail, di mana tadi kita sepatutnya ambil ini saja, tetapi dia besarkan lagi apabila kita mengambil kira benefit, tangible benefit dengan intangible benefit. So dia buat asingkan kat sini, non-market social benefit, non-market social cost adalah D&E, which is this is intangible, this is tangible. Tangible plus intangible, maka kita akan dapat private perspektif atau public or social perspektif. Jawapannya adalah public and social perspektif. Kerana ada hadis yang sosial ni, kan?
So itulah NPV yang lebih detail. So saya rasa itu saja untuk economic assessment, introduction to the economic assessment. So semoga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Jumpa lagi.